Hey, what's up guys? So, hari ni kita nak buat sambal hijau bilis and dia makan dengan telur dadar goreng crispy ni. Jom kita start. Okay? kalau nak makan sehingga untuk seorang ni saya rasa tak cukup lah jadi so korang boleh buat cuba resipi ni kat rumah nanti aku duduk kat saya ya semua selamat cuba crispy ni, jom kita start Okay, first kita gorengkan uh, ikan bilis sampai dia garing, lepas tu bawa keluar Okay, next kita gorengkan dalam 12 biji lada hijau yang besar and dia tambahkan 10 biji cili padi hijau what's up guys so hari ni kita nak buat sambal hijau bilis yang dia makan dengan telur dadar goreng crispy ni jom kita start ok first kita gorengkan uh, ikan bilis sampai dia garing lepas tu bawa keluar ok next kita gorengkan dalam 12 biji lada hijau yang besar and dia tambahkan 10 biji cili padi hijau 1 biji bawang merah 1 biji tomato hijau Ya, Assalamualaikum and hi everyone I Dr. Rafida Agarwal So baru-baru ni, I scroll TikTok And ternampak lah kan uh, video baru dari Khairul Amin Yang sambal hijau tu uh, First of all, I love how creative he is And honestly, uh, presentation dia memang A+. Tapi satu benda je I nak highlight Minyak dia, wow, agak banyak don't get me wrong I totally understand minyak memang bagi rasa Bau naik wangi Sambal pun jadi kek Tapi bila terlalu banyak Especially kalau you masak hari-hari macam tu It can really mess with our health in the long run Okay Minyak yang berlebihan Especially yang dah dipanaskan berulang kali Boleh tingkatkan risiko obesity darah tinggi dan sakit jantung. Some studies pun tujuh excessive oil can affect our liver function and body metabolism. Sounds small now, tapi bila umur you semakin meningkat, semua ni akan bagi kesan. I'm not here to kill the vibe or bash sesiapa, okay? Karami is doing amazing things and I respect that. Tapi, maybe it's time for us semua as a community to be a little bit more mindful bila kita share sepi or bila kita masak sendiri. Ada je cara masak yang lebih sedap tapi lebih sehat. Contohnya, you boleh je tumis guna air dulu dan baru letak a little um, bit of oil ataupun guna minyak yang lebih berkualiti tapi dalam jumlah yang minimal or you juga boleh try kaedah bakar steam atau air fryer all still boleh buat makanan tu sedap tak perlu pun oh, minyak banyak-banyak tu makan sedap tak salah tapi biarlah ber pada kita nak enjoy makanan dan jaga kesihatan. Lagi-lagi dengan kes penyakit dan kronik yang makin naik sekarang, we really need to start somewhere. So, I really hope more content creators I can consider this moving forward. Okay, let's all be a bit more mindful with what we cook and eat. Still boleh enjoy food but in a more balanced and conscious way. Okay. Assalamualaikum dan hai semua. I just nak take a moment to clarify my actual intention and say sorry if ada mana-mana part dari kenyataan yang sebelum ni yang buat anyone rasa kurang selesa or misunderstood the message. Okay, um, honestly, I really appreciate and uh, respect okay, the creativity and skill dalam dunia masakan ni dari cara kita olah resepi tu sampailah ke presentation sendiri memang uh, passion memasak tu something to celebrate right tapi um, at the same time as someone yang concern tentang kesihatan awam I rasa essentially um, part of my responsibility to highlight the impact of our food choices on long-term health. Tapi ya, yeah, at nature I sampaikan tu mungkin uh, tak sesuai mungkin nada atau wording tu sendiri tak kena and I'm really sorry kalau ada yang terasa or rasa macam I need look down on anyone's effort that was never my intention I genuinely uh, tak berniat nak kecekan usaha sesiapa especially content creators macam kau Amin tu sendiri yang share recipe and inspire ramai orang I just hope um, we can actually continue this conversation, this topic dengan mindset yang terbuka. Sebab honestly, ilmu masakan dan ilmu kesihatan boleh jalan seiring. We can cook amazing food and still uh, care about our well-being. So, let's belajar sama-sama saling tegur dengan cara yang membina dan grow as a community. Terima kasih kepada semua yang tegur dengan penuh hormat. I hear you and I am learning. Okay? InsyaAllah, I will be better in the way I share my the moving. Assalamualaikum guys and salam sejahtera. Hari ini bukan video pasal masak but I want to address a few things that still ongoing lah sekarang ni especially mengenai isu minyak masak yang banyak dalam masakan and so I receive banyak feedback daripada you all mengenai video tersebut ada yang berkata it's okay teruskan memasak how the way you are ada juga cakap yang Biam, video masak saya tu dapat membahayakan kesihatan so first of all i receive uh, all the feedbacks uh, dengan hati yang terbuka lah and i totally agree that kesihatan is the number one so today i want to share two of perspective from myself which is the first one is the Malaysian people who are obese and trying to lose weight dan second adalah mengenai content creator yang berkaitan dengan isu tersebut so untuk perspektif yang pertama adalah mengenai Malaysian people yang obese so my BMI masa tu adalah di bawah kategori obese and so this is me today which is uh, berat saya adalah dalam 80 kg dan saya juga telah hilang berat dalam sebanyak 10 kg manakala saya punya BMI juga turun daripada kategori obese kepada kategori overweight so dengan itu saya cuba tukar lifestyle saya dengan cara saya eat clean and at the same time juga kita enjoy kita punya Malaysian food cuma kita kena kawal portion second perspektif adalah mengenai food content creator lah So first of all uh, Kita boleh kurangkan minyak Kita boleh tukar bahan Kita boleh tukar juga resipi tu But uh, ia tak akan sedap macam yang original lah Reason saya share video masakan saya kepada you all Sebabnya saya nak bagi reality kepada you all uh, Bagaimana makanan itu disediakan di luar sana So I harap nanti tak adalah pergaduhan antara you all uh, And yang paling penting Please take good care of your health Jangan lupa untuk bersenam and jangan yang paling penting juga hendaklah jaga portion. Sebagai pelajar dalam bidang kesihatan, kami sedar bahawa pempengaruh media sosial perlu lebih bertanggungjawab dalam berkongsi resipi makanan. Aspek kesihatan perlu diberi perhatian, bukan hanya rupa dan rasa. Netizen juga harus matang dan terbuka menerima teguran daripada pakar bukan sekadar menyokong pengaruh kegemaran mereka. Kajian menunjukkan media sosial sangat mempengaruhi pandangan masyarakat tentang pemakanan. Ramai lebih mengutamakan kesedapan berbanding kesihatan dan ini boleh meningkatkan risiko penyakit. Oleh itu, penting untuk kita seimbangkan cita rasa dengan amalan pemakanan sihat. Pakar kesihatan pula harus bijak menyampaikan maklumat tepat dan menarik di media sosial agar lebih diterima masyarakat.